Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, insya-Allah kuliah kita pada pagi ini ada berkaitan dengan konsep ketenangan hati. Seperti yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 28 surah Ar-Ra'd yang telah saya bacakan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Di dalam ayat ini dengan jelas Allah sebutkan tatma'innul qulub. Kemudian diakhiri dengan firman-Nya ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Konsep ketenangan hati ini memang menjadi salah satu intisari ajaran Islam yang berkait secara langsung dengan tauhid. Sesiapa di antara orang mukmin yang benar-benar mengesahkan Allah, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin, insya-Allah hati akan jadi tenang. Sebelum saya jelaskan konsep ketenangan hati ini, maka hendaklah kita ingat kita ada musuh yang sentiasa mendampingi kita, mengelirukan kita. Satu yang ada dalam diri kita, yaitu nafsu kita. Dan di luar ialah syaitan. Perangai syaitan dan nafsu ini hampir sama. Kerana nafsu sifatnya mau yang Allah larang, tak mau yang Allah suruh. Syaitan pun begitu. Jadi apabila syaitan dan nafsu itu berganding, maka musuh kita jadi kuat. Dan ketika itulah kita, walaupun umat Nabi Muhammad mudah dikelirukan, antara senjata yang sangat ampuh digunakan syaitan ialah konsep ketenangan hati. Ramai manusia yang tertipu dengan konsep ketenangan hati sehingga mereka lari daripada kebenaran, jauh daripada kebenaran. Kita lihat sajalah orang-orang atau manusia yang bukan Islam. Mereka juga mendakwa bila mereka menganut agama mereka, mereka dapat ketenangan hati. Kalau mereka terasa sebaliknya, tidak ada ketenangan hati, tentulah mereka tak percaya terhadap agama yang mereka anuti. Tanyalah, kalau kita ada rakan-rakan orang Kristian, macam mana kamu dalam agama Kristian, ada ketenangan hati? Ada. Malah mereka mencabar-cabar kita. Kamu orang Islam tak ada ketenangan hati seperti yang kami alami dalam Kristian. Orang beragama lain, Hindu pun sama saja. Apa saja. Sehingga orang yang ikut ajaran sesat pun sama. Saya terlibat dengan pemulihan akidah Arkom. Sejak jemaah Arkom diisytiharkan sesat di mana-mana. Yang terakhir ialah keterlibatan saya dalam pemulihan akidah Arkom di pusat pemulihan akidah Jelebu. Berikutan dengan keputusan Mahkamah Rendah Syariah di Kuang. Perbicaraan terhadap
beberapa orang pegawai tinggi Arkom berakhir dengan keputusan mahkamah bahawa mereka wajib mengikuti pemulihan akidah selama 500 jam. Kita yang duduk di sini, mahkamah pun dekat saja, kita pun tak tahu, tuan-tuan. Jadi berikutan dengan keputusan mahkamah ini, mereka ini dikenakan hadir dalam pemulihan akidah yang khas di Pusat Pemulihan Akidah Jelbu. Pusat Pemulihan Akidah Jelbu ini dikendalikan oleh Jaksim. Mereka dikehendaki hadir di sana dan dipanggil berpuluh-puluh penceramah dengan kertas kerja masing-masing. Sesudah mereka menjalani pemulihan akidah 500 jam, mereka dianggap sudah bertaubat. Tapi sebenarnya hasilnya tidak memuaskan, kerana mereka tetap berpura-pura. Dan sampai sekarang pun gerakan ini masih berterusan. Di dalam anggota Arkom ni terdapat murid-murid saya. Murid mana? Murid-murid saya ketika saya mengajar di UM dulu. Ramai murid-murid saya yang terlibat. Bila saya dekati mereka, tanya, pergi ke bilik mereka, pasal apa kamu terlibat dengan gerakan Arkom? Apa jawab mereka, tuan-tuan? Ustaz, sebelum kami masuk Arkom, sembahyang kami tak tentu. Kadang cukup 5 waktu, kadang tak cukup. Hati kami begitu begini, tak tenteram. Tapi setelah kami ikut Arkom, hati kami tenteram. Ibadat kami okey. Kami rasa ada arah hidup kami. Nampak jelas. Jadi bagaimana kami tak percaya? Inilah tuan-tuan. Di kampung kita ni pun ada kumpulan ajaran Pak Kasim di seberang. Sampai sekarang pun masih berkiat. Mungkin tuan-tuan tak sedar. Siapa yang mengikut ajaran Pak Kasim pun sama saja. Mereka rasa tenteram. Hati mereka mutmainah. Dan di Malaysia ni, tuan-tuan, agak saya beratus-ratus kumpulan. Yang kita tak sedar, mereka ini mengaku hati mereka tenteram, mutmainah setelah mereka mengikut kumpulan-kumpulan tertentu. Pada tahun 72 di UM, seorang pelajar yang gagal dalam pengajiannya, dia menubuhkan grup. Grup apa? Grup yang mereka dakwa kumpulan penyambut kedatangan Imam Mahdi. Tahun 74, mereka perintah siapa-siapa yang bekerja, tak kira apa jawatan, berhenti kerja. Pergi ke mana? Berkampung di Kampung Tal 7 Pasir Mas. Antara ketuanya bernama Abdullah Syarif. Mereka juga mengaku mempunyai atau dikurniakan oleh Allah hati yang mutmainah. Saya sempat melawat Kampung Tal 7 dalam tahun 70-an. Dan mereka bercerita keyakinan mereka bahawa Imam Mahdi akan lahir bila-bila masa. Dan mereka adalah golongan umat Islam di Malaysia ini yang sangat kecil yang akan menyambut kedatangan Imam Mahdi. Saya menemui seorang pegawai bank Bumiputra yang pada masa itu dia kata gaji saya sudah 16,000. Saya tak kira kerana saya fikirkan
akhirat saya. Bila saya ikut grup ni, hati saya tenteram. Tapi apa yang telah jadi, apa yang telah berlaku, tuan-tuan, tak ada apa sampai sekarang. Itulah tuan-tuan, Iblis telah pun berjanji, telah mengaku di depan Allah untuk mengelirukan kita. Antara senjata yang sangat ampuh digunakan oleh syaitan ialah ketenteraman hati. Bismillahirrahmanirrahim. Qala bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughawiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Iblis bersumpah dengan menegaskan, ya Allah, disebabkan kau telah menghukum aku sebagai makhlukmu yang derhaka, maka aku bersumpah, nescaya aku akan kelirukan anak-anak Adam ketika hidup mereka di dunia. Nescaya aku akan sesatkan mereka semua, kecuali hamba-hambamu dari anak Adam yang berhati ikhlas. Sejenis orang beriman yang iblis tahu tidak boleh dipengaruhi, iaitu orang-orang beriman yang berhati ikhlas. Satu saja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, marilah kita pahami apa yang dimaksudkan oleh Allah, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Hati yang mutmainnah. Tentunya apabila kita ingin mengetahui konsep hati mutmainnah ini, yang pertama sekali ialah kita lihatlah Rasulullah. Kemudian kita lihatlah para nabi-nabi dan rasul-rasul. Rasulullah adalah satu-satunya manusia yang benar-benar berhati mutmainnah. Sehingga rasa mutmainnah qalbi Rasulullah itu menimbulkan satu rasa kebahagiaan, yaitu Rasulullah akan terasa di puncak kebahagiaan hidup. Inilah yang disebut oleh Rasulullah SAW dalam sebuah hadisnya atau sabdanya. Kata Rasulullah SAW, antara 3 perkara yang aku sangat suka dalam hidup aku di dunia ialah qurratu aini fis shalah. Qurratu aini fis shalah, sejuk mata hatiku ketika aku dalam solat. Maknanya ketika Rasulullah berada dalam solat, ketika mengerjakan solat, ketika itulah Nabi kita Muhammad SAW berasa hati sangat tenang, sangat bahagia. Karena ketika itu tertumpu hati Nabi kepada Allah, menghadap Allah semata-mata. Jadi kerana itulah tuan-tuan, apa yang dilalui oleh Rasulullah inilah menjadi panduan kita. Panduan yang utama macam mana? Iaitu, kalau kita mau mendapat ketenangan hati yang original, mestilah kita warisi daripada Rasulullah SAW. Tanpa kita warisi dari Rasulullah, semuanya akan jadi palsu, walaupun kita rasa tenang. Sebab itulah Rasulullah SAW sudah
beritahu pada sahabat. Kerana para sahabat sangat peka mengenai kepimpinan Rasulullah zahir dan batin mereka. Kerana itu ramai para sahabat bimbang. Bimbang kalau-kalau Rasulullah meninggal dunia. Siapakah yang bakal jadi pengganti Rasulullah untuk memimpin mereka dalam kehidupan agama. Kerana itulah maka sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, man khairu julasa'ina?" Ya Rasulullah, siapakah orang alim yang terbaik yang kami jadikan guru, yang selalu kita dampingi? Maknanya tuan-tuan, pada sahabat ni bimbang, kalau Rasulullah meninggal, siapa nak ganti Rasulullah untuk memimpin mereka supaya dapat jalan yang benar? Kalau dihubungkan dengan hati, ketenangan hati, supaya dapat ketenangan yang benar, jangan menyimpang. Sebab apabila Rasulullah meninggal saja memang ada yang menyimpang, ada yang menggelabah. Lalu Rasulullah jawab dengan apa itu sabdanya, "Khairu julasaikum man zakarakumullah ru'yatuhu wa zada ilmukum mantikuhu wa gharrabakum fil akhirati amaluh." Orang alim yang sebaik-baiknya kamu jadikan guru untuk memimpin kamu ialah orang alim yang apabila kamu pandang rupa dia, mengingatkan hati kamu kepada Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, apabila kamu dengar ucapannya, pengajarannya, bertambah ilmu kamu, tidak berkurang. Yang ketiganya, bila kamu tengok amal perbuatannya, tingkah lakunya, akhlaknya, menjadikan hati kamu gemar akhirat. Ini Rasulullah dah bagi panduan. Bukan setakat itu saja tuan-tuan. Ada hadis-hadis yang lain. Saya bukan ahli hadis, tapi saya pembaca hadis. Jadi saya tak tahulah apa tarikh hadis. Tapi hadis-hadis yang digunakan dalam ilmu tasawuf ini sudah dikaji oleh orang-orang sufi. Jadi apabila kita baca kitab-kitab tasawuf, kebiasaannya hadis-hadis itu boleh digunakan. Walaupun ramai ahli hadis sekarang mengkritik Imam Ghazali menggunakan hadis-hadis dhaif, tapi kajian dibuat, tuduhan-tuduhan itu tidak betul. Mungkin tuan-tuan sudah mengikuti perkara tersebut, isu mengenai hadis dhaif yang digunakan oleh Imam Ghazali. Sudah dikaji. Jadi ada hadis lain yang menyentuh tentang perkara yang sama. Tapi timbulnya daripada Rasulullah. Yang tadi timbul daripada sahabat. Timbul kebimbangan daripada Rasulullah. Dan Rasulullah mengingat, kalaulah aku meninggal nanti, macam manalah umat aku ini. Jadi Rasulullah satu ketika bersabda dengan menyebutkan irhamu khulafai, 2 kali. Ini berarti sangat penting pesanan Rasulullah. Jadi sahabat yang mendengar pun bertanya kepada Rasulullah, "Man khulafa'uka ya Rasulullah?"
Kata Rasulullah, bantulah, sokonglah, hormatilah, muliakanlah, ikutlah para khalifahku. Khalifah ni bukan hanya dalam pemerintahan, dalam politik saja, tuan-tuan. Jadi Rasulullah kata, hormatilah, dampingilah, bantulah, muliakanlah para khalifahku. Maka para sahabat bertanya, man khulafa'uka ya Rasulullah? Siapa dia para khalifahmu, para penggantimu itu ya Rasulullah? Rasulullah bersabda, alladzina ya'tuna min ba'di. Mereka itulah umatku yang akan hidup sesudah kematianku nanti. Yarhuna ahadisi, mereka itu mengajarkan hadis-hadisku. Wa yu'allimuhan nas, dan mengajarkan hadis-hadis aku, sunnah-sunnahku itu kepada orang ramai. Ulaika khulafai, mereka itulah para khalifahku. Fi tablighi wal irsadi, dalam menyampaikan agama Islam dan memimpin mereka ke jalan kebenaran. Ini istaqamu ala syariati, sekiranya mereka istiqamah di atas syariat yang aku bawa. Jadi hadis Nabi ini, tuan-tuan, ya, pun mengingatkan kita, pentingnya kita mengikut para ulama, warasul anbiya. Jadi untuk mendapatkan apa yang tadi dikonsepkan hati yang mutmainah, mesti kita belajar daripada ulama, warasul anbiya. Sebab itulah, tuan-tuan, dalam disiplin ilmu tasawuf, bila kita belajar ilmu tasawuf pada seseorang, kita diwajibkan mengenali ulama yang ajar ilmu tasawuf kepada kita ini. Mengenali macam mana? Mengenali ada tak ulama yang kita jadikan guru ini mempunyai silsilah sejarah perguruannya yang bersambung-sambung hingga sampai kepada Rasulullah SAW. Kalau tidak ada, tidak boleh. Sebagai contoh lah, ya. Sebagai contoh, Sayyidina Ali memang belajar secara langsung daripada Rasulullah macam-macam amalan. Di antaranya ialah zikir, tahlil la ilaha illallah. Sayyidina Ali secara khusus diajar oleh Rasulullah. Pada satu ketika Sayyidina Ali minta diajar zikir. Kaifa azkuru ya Rasulullah? Bagaimana aku nak zikir ya Rasulullah? Maka Rasulullah kata, ya Ali, aku akan sebut la ilaha illallah 3 kali. Engkau dengar baik-baik. Lepas tu engkau buatlah seperti yang aku buat. Dalam hadis yang panjang, hadis ini hadis musalsal, yang biasanya disampaikan mulut ke mulut. Bukan hanya ditulis dalam kitab. Dalam hadis musalsal yang panjang, diriwayatkan bahawa Rasulullah bercakap, qala Rasulullah SAW, la ilaha illallah salasata marratin mukmidan ainaihi rafi'an sautahu wa ali yasma'. Maka Rasulullah menyebutlah la ilaha illallah 3 kali dalam keadaan memejamkan 2 mata, menguatkan suara. Sayyidina Ali mendengar. Lepas itu Sayyidina Ali buat. Ini Sayyidina Ali belajar zikir la ilaha illallah. Kemudian
ramai sahabat yang belajar daripada Sayyidina Ali. Antaranya ialah Hasan Basri. Begitulah seterusnya tuan-tuan, Hasan Basri pun banyak murid. Masa hidup dia. Antara muridnya bernama Habibul Ajami. Habibul Ajami pun ajarkanlah la ilaha illallah itu dengan kepada murid-muridnya. Antara muridnya ialah Daud At-Ta'i. Begitu juga Daud At-Ta'i ramai murid. Diajarkan kepada murid-muridnya. Antara murid yang terkenal ialah Ma'ruf Qarafi. Ma'ruf Qarafi banyak muridnya, ramai muridnya. Antara muridnya yang terkenal ialah Sirri Sukti. Sirri Sukti ini lagi hebat. Ada madrasah, muridnya ramai. Antara murid yang terkenal ialah orang yang teralim di zaman itu, anak saudaranya yang bernama Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi yang meninggal dunia tahun 297 Hijrah. Jadi itulah tuan-tuan sampai ke zaman kita ini. Bila kita belajar ilmu tasawuf, mesti kita tahu silsilah guru kita ini bersambung ke tidak hingga kepada Rasulullah. Ini satu kewajiban. Untuk apa? Supaya kita dapat ajaran yang sebenar. Kita hendaklah maklum bahawa pada permulaannya Rasulullah dapat mutmainah, hati yang mutmainah itu daripada gurunya, daripada Jibril. Jibril daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mesti kita dapat limpahan. Inilah dinamakan syafaat. Kalau dihubungkan dengan orang-orang alim, ya, pewaris Nabi, selalunya disebut barakah. Jadi untuk kita dapat mutmainatul qulub, hati yang tenang itu mesti dapat syafaat daripada Rasulullah SAW. Nah, dapat syafaat Rasulullah SAW itu, guru yang kita ikut itu mesti ada ya, persambungan silsilah perguruan dia hingga kepada Rasulullah SAW. Kalau tidak ada, tak dapat apa-apa. Dr. Abdul Halim Mahmud, pada masa beliau hidup, orang Mesir anggap Dr. Abdul Halim Mahmud ni pernah menjadi naib chancellor Universiti Azhar. Pada masa beliau hidup, orang Mesir anggap ya, Dr. Abdul Halim Mahmud ini adalah Imam Ghazali bagi orang Mesir. Maknanya peranannya dalam menyebarkan ilmu, terutamanya ilmu tasawuf, sangat penting. Beliau menulis banyak kitab. Antara kitab yang pernah saya baca, yang dikarang oleh Dr. Abdul Halim Mahmud ini ialah Al-Majmu'. Dalam kitab ini, beliau mengingatkan kita, sesiapa yang belajar ilmu tasawuf, mestilah dapat barakah. Dan barakah itu hanya akan didapati oleh orang yang belajar ilmu tasawuf bila dia belajar dengan seorang guru yang silsilahnya bersambung-sambung hingga kepada Rasulullah SAW. Ini bukan cakap saya cuma menyampaikan. Syekh Abdul Halim Mahmud. Jadi tuan-tuan, langkah pertama yang mesti kita buat bila kita beramal supaya hati kita mutmainah, hendaklah kita tentukan guru atau orang alim yang kita jadikan guru itu mestilah mempunyai silsilah yang bersambung-sambung hingga kepada Rasulullah SAW, supaya guru kita ini menjadi saluran syafaat Nabi kepadanya kemudian kepada kita.
yang dinamakan barakah. Apa makna barakah? Barakah itu asalnya syafaat. Syafaat itu maknanya kebaikan. Jadi barakah dan syafaat ini ialah kebaikan yang diberi oleh Allah. Bertambah-tambah, tidak berkurang, dan kekal hingga hari akhirat. Tuan-tuan boleh ingat, ciri barakah, ciri syafaat ini ada 3. Pertama, kebaikan yang didatangkan, yang dikurniakan oleh Allah. Tapi itulah syaitan pun boleh meniru. Ini yang jadi masalah. Kebaikan yang didatangkan, yang dikurniakan, dilimpahkan oleh Allah. Kedua, kebaikan tersebut bertambah-tambah, tak berkurang. Ketiga, kekal. Makna kekal? Hingga ke hari akhirat. Kebaikan itu kita dapat nikmati. Inilah syafaat. Tapi ada orang yang mengajar kita, mana manusia ada syafaat. Syafaat itu Allah punya. Mana ada manusia punya keberkatan. Keberkatan itu Allah punya. Mereka datangkan dari Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi asy-syafa'atu jami'ah. Syafaat itu semuanya kepunyaan Allah. Bila kita dengar orang ni bercakap itu, ya juga. Walillahi asy-syafa'atu jami'ah. Tapi dalam Quran ada disebut orang tersebut, orang ini pun selalu baca ayat kursi. Dalam ayat kursi Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Siapakah manusia yang boleh bagi syafaat kalau tidak dengan izin Allah? Jadi Rasulullah diizinkan oleh Allah bagi syafaat. Malahan Rasulullah dikurniakan oleh Allah syafaatul kubra. Di mana Rasulullah bersabda, "U'titu asy-syafa'ata fa adkhartuha li ummati." Aku dikurniakan oleh Allah syafaat, tapi aku simpan untuk menyelamatkan umatku di akhirat nanti. Rasulullah itu ada berbagai syafaat yang sangat penting, syafaatul kubra. Kalau tuan-tuan pernah belajar ilmu tauhid, bila belajar ilmu tauhid nanti sampailah ke bab as-syafa'ah. Tuan-tuan boleh tengok di sana. Jadi itulah syafa'ah. Jadi untuk mendapat mutmainnal qulub tadi, mestilah kita belajar berguru daripada orang alim yang mempunyai sejarah perguruan bersambung-sambung hingga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Untuk menyelamatkan kita daripada tipu daya syaitan. Ya. Saya temui ramai orang-orang yang berzikir baca Quran, tuan-tuan. Tapi mengaku hati tenang. Tapi sebenarnya ketenangan yang didatangi oleh syaitan. Sehingga kita susah nak membedakan mana satu ketenangan daripada syaitan, mana satu daripada Allah. Kita tak tahu. Ya, macam yang saya ceritakan tadi, murid-murid saya. Ustaz, setelah saya ikut arkam hati saya tenang. Saya jawab macam orang Kristian pun mengaku hati tenang. Orang beragama Hindu pun tenang. Orang melakukan pertapaan yoga pun tenang. Tapi ketenangan yang macam mana? Ya, tuan-tuan. Jadi itulah mestilah langkah ini mesti kita tentukan. Sebab itu panduan-panduan telah pun dibuat oleh para ulama, terutamanya Imam Ghazali. Sebab itu tuan-tuan, boleh dikatakan ulama di Asia Tenggara dan ulama-ulama di seluruh dunia mengusulkan kita, kalau kita ingin belajar ilmu tasawuf, ikutilah
ajaran tasawuf dua tokoh yang terkenal, yaitu Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Memang pada masa hidupnya beliaulah orang yang teralim, yang meninggal dunia tahun 297 Hijrah. Yang kedua Imam Ghazali yang meninggal dunia tahun 505 Hijrah. Dengan cara kita baca kitab-kitab mereka dan kita belajar daripada ulama warasul anbiya yang setengah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, rasanya untuk pagi ini saya tak boleh nak bercakap panjang lebar sebab nanti pukul 10 saya ada program dekat Seremban. Cuma kenapa Allah SWT berfirman, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Hati mereka itu mutmainnah dengan zikrullah. Kenapa, tuan-tuan? Ini jawapan sudah diberi oleh Imam Ghazali. Ketika Imam Ghazali menghuraikan tentang kebahagiaan. Kata Imam Ghazali, Allah jadikan bakat-bakat yang ada pada diri kita ini untuk tujuan tertentu. Bila tujuan-tujuan itu dipenuhi, maka bahagialah. Misalnya kata Imam Ghazali, mata untuk melihat yang cantik-cantik. Jadi bila kita tengok yang cantik, bahagialah kita. Telinga untuk mendengar yang merdu-merdu. Bila dengar merdu, bahagialah kita. Ya. Rasa kita, tekak kita dijadikan Allah untuk makan yang sedap-sedap. Bila makan sedap, bahagialah kita. Jadi sebab itu tak ada peraduan. Ya. Orang yang terburuk, peraduan cantik, nyanyian yang merdu, yang paling baik, makanan yang paling sedap. Begitulah kata Imam Ghazali, hati itu dijadikan oleh Allah untuk Allah. Ini perlu kita pegang, tuan-tuan. Hati itu dijadikan oleh Allah untuk Allah. Kalau mata tengok yang cantik, bahagia. Maka hati bila mengingat Allah, dia akan bahagia. Inilah asasnya, tuan-tuan. Sebab itu, kita jangan masukkan selain daripada Allah ke dalam hati kita. Dalam Quran Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kiamat itu ialah hari di mana apa juga anak pinak, keluarga, penyokong, harta tak ada guna kecuali orang yang datang kepada Allah di qalbin salim. Qalbin salim ini diterangkan oleh setengah orang sufi, ialah hati yang hanya ada Allah saja. Hati yang hanya ada Allah saja. Sebab apa? Rasulullah bersabda, Allahu witrun yuhibbul witra. Allah itu ganjil, suka yang ganjil, suka hati yang ganjil. Maknanya hati yang ganjil itu hati yang ada Allah. Daripada sinilah, tuan-tuan, maka apabila kita mengingat, hati kita ingat Allah, hati kita itu jadi bahagia. Makin ingat, makin bahagia, makin ingat, makin bahagia. Siapakah yang paling ingat Allah? Jawabnya Rasulullah. Rasulullah bersabda, Inna aynaya tanamani wala yanamu qalbi. Sesungguhnya kedua mataku menidurkan aku, tapi hatiku tak tidur. Semasa Rasulullah tidur, hati Rasulullah secara otomatis terus Allah, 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 Allah. Sebab itulah Rasulullah bersabda tadi,
Antara tiga perkara yang aku paling suka dalam hidup aku di dunia ialah qurratu aini bis solat. Ketika dalam solat itu, hati Rasulullah khusyuk ingat Allah. Ketika itulah Rasulullah merasa berada di puncak kebahagiaan di dunia ini. Jadi tuan-tuan, hendaklah kita banyakkan zikir, tapi zikir yang kita memang pelajari daripada orang yang punya silsilah zikir itu sampai kepada Rasulullah SAW. Saya fikir tekak inilah untuk pagi ini. InsyaAllah pada kuliah akan datang boleh saya sambung kerana banyak perkara-perkara yang perlu saya terangkan. Bagaimana zikir itu boleh membentuk hati kita mutmainnah, supaya kita dapat keyakinan, supaya kita dapat kebenaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sangat penting apa dia? Untuk menghadapi kematian kita. Kalau kita ketika mati itu ingat Allah, insya-Allah kita menjadi orang yang husnul khatimah. Setakat inilah untuk pagi ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li ikhwanina wa akhwatina wa li muallimina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka tawbata wal inabata wa istiqamata ala syari'atil qur'an wa qatul waida. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman ala haq. Allahumma mun alaina bil qututa ma istiqamatan ala syari'atil qur'an wa qatul waida. Allahumma taf alaina akmal al futu wasrah suduruna masyurur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi wa sahbihi akhir. وسلم تسليما كثيرا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت أرضا بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
آمنوا وتطمئن